Okey. Jadi tadi kita dah sebut uh, beberapa yang disebut modern organizational structure tadi. Contohnya ialah matrix. Sekarang ni nak pergi kepada uh, horizontal structure. Eh, mana? Eh, wait a second. Okey. Horizontal structure. Horizontal structure ni sering juga disebut sebagai flat organization. Apa maksud flat? Lawan flat ialah tall. Tall versus flat. Jadi tall ni maksudnya yang uh, structure yang ada banyak hierarchy. Maksudnya daripada nak sampai ke atas tu dia berlapis-lapis bertingkat-tingkat. Dalam erti kata lain dia ada banyak dia punya controlling uh, person kat situ. Manakala flat ni Uh, mungkin sekarang ni banyak orang uh, bergantung juga lah. Eh. Orang prefer flat kerana isunya orang-orang tertentu dia tak payah uh, kita panggil delegate. Okey, delegate the authority pada orang-orang lain dia saja in control of uh, banyak benda dalam artikel terlain. Uh, dia senanglah access dia tak payah melalui intermediate ataupun immediate boss. Okey. Tetapi isu dia sama juga lah. Kalau misalnya kita dah ada very complex organisation, kalau misalnya seorang tu nak control banyak uh, unit sebagainya, mungkin tak menang tangan juga. At the end of the day, dia kena buat macam bentuk yang piramid juga lah. Eh. Dia banyak dia punya sub-sub uh, uh, kita panggil person. Okay, virtual organisation apa masuk virtual. Okey, kebetulan kita sekarang ni dah masuk zaman COVID ni, somehow kita mungkin sebelum ni bila kita cerita tentang virtual organisation, orang tak nampak. Orang tak nampak apa benda virtual organisation ni. Tapi bila tiba time COVID, ah mungkin kita nampak. Kita bekerja daripada rumah. Kadang-kadang kita ni create satu organisasi, organisasi ni orang ni duduk dekat Malaysia, seorang dekat Australia, seorang merata dunia. Dia orang tak pernah jumpa pun sesama sendiri, semua online. Sebenarnya benda ni dah lama di uh, dipraktiskan, cuma sebelum ni mungkin dia tidak tidak ada keperluan. Contoh, contohnya dalam conference, conference. Jadi kamu pun dah pernah pergi conference kan attend uh, seminar ke kertas kerja ke whatever lah yang dinamakan conference. Conference ni biasanya buat dekat hotel. Okay, bila dia buat kat hotel tu itu ialah kita panggil physical. Dia ada tempat dia, kita pun duduk situ. Biasanya orang suka pergi conference ni. Uh, pergi daftar, ambil bag, dapatlah segala macam souvenir sekarang ni bagi pendrive lah, pen lah whatever. Ha, uh, duduklah sekejap, tengok-tengok-tengok, tunggu time makan, lepas tu keluar shopping. Uh, dan biasanya orang guna konferen ni untuk tidur. Eh. Oh memang sedap kan, pergi konferen, semua duduk tidur dalam bilik besar tu. Uh, that is the purpose of conference. Well anyway, uh, itu yang physical conference. Jadi kalau physical conference ni uh, ada remeh sikit lah. Tetapi sekarang ni yang kita kita nak cerita tentang contohnya ada conference yang virtual conference bukan sekarang, bukan zaman COVID. Sebelum tu dah ada dah. Okay, bila macam kita pesarah ni, kita well worse lah sebab apa. Kita kadang-kadang kena pergi conference, kena present paper. Isu dia, bila kita, kita lah buat satu paper, dah satu kerja eh. Nak buat paper pun dah satu satu benda yang very difficult. Lepas tu nak kena pergi pula bila time conference tu, uh, tarikh dia nak pergi ke satu tempat tu, nak book hotel, eh uh, but flight lagi belanjanya banyak. Tetapi sekarang ni adanya virtual conference. Virtual conference dia ada AJK dia juga dan AJK ni kadang-kadang macam saya cakap tadi orang ni duduk di mata-mata dunia sebab bila kita nak buat conference kita ada AJK uh, technical. Especially paper. Expert-expert yang berada dalam dunia ni kita lantik dia, kita tak pernah jumpa dia, berinteraksi secara email ataupun online saja tetapi masing-masing semua buat kerja dan bila tiba masa conference tu on memang it works jadi orang present paper pun pakai uh, video dan conference tu kadang-kadang dia -kadang make much more money sebab apa dia tak payah nak kena bayar hotel yang lebih mahal harga dia tu tak payah bayar food dan sebagainya dan itulah tujuan dia sebenarnya pun dia hanya untuk orang present paper present idea dan kadang-kadang paper itu being published. Ah, itu contoh virtual organisation. Dan virtual organisation ni bukan setakat uh, conference tadi. Ada beberapa organisation dalam dunia ni memang dia jenis virtual. Orang kata contoh macam Amazon apa semua tu asalnya kan. Dia daripada office dia pun kita tak tahu. Macam Bitcoin contohnya sekarang ni kan. Duit yang digital tu. Office dia de duduk dekat mana pun tak tahu. Sebab itulah di negara-negara macam kita di Malaysia, kita tak benarkan Bitcoin. Sebab isunya kalau jadi apa-apa, macam mana kita nak pergi serbu pejabat dia. Pejabat pun tak ada. Semua online. Contohnya lah kan. Dan uh, banyaklah uh, ada organisasi-organisasi yang illegal memang banyak online. Yang legal pun memang ada yang gunakan style virtual. Jadi nampak gayanya mungkin in the future ni mungkin benda ni akan lebih banyak digunakan berbanding dengan uh, cara sekarang. Cara sekarang ni kita kena kena sewa office bangunan. It is very costly. Sedangkan kita boleh buat kerja uh, di rumah, kita boleh collaborate dan sebagainya lah. Okay. Jadi saya nampak trend in the future, it looks like it's going to be like this. Okay. Uh, organizational structure and effectiveness. Okey, keberkesanan uh, Struktur organisasi ni banyak bergantung kepada Kita panggil um, uh, dia punya size of organisation contoh Contohnya large organisation akan guna taller organisational structure Taller organisational structure ni maksudnya dia ada boss yang ramai Controlling person tu ramai Jadi dia delegate, delegate, delegate Jadi dia punya boss lah, big, big boss lah eh CEO, COO, CFO dan sebagainya tak datang office pun dia orang kan pergi hotel main golf sebab yang buat kerjanya orang lain sebab dia dah lantik orang ramai jadi bos semua boleh relax. Ha. Small company. Small company use flat organization. Logiklah sebab apa? Dia tak dia kalau misalnya kita banyak uh, bos-bos atau ataupun supervisor banyak pula nak kena bayar duit. Kemudian kita pun mungkin tak boleh nak percayakan orang tu. Jadi kita kita sendiri yang kontrol. Tapi untuk small organisation boleh lah. Kalau tidak kan kita letih. Tiap-tiap hari sebagai bos, tiap-tiap hari nak kena pergi ofis. Nak kena monitor. Sedangkan mungkin kita nak berehat ha, bila dah kita berumur dan sebagainya. Okey, ha, ini contoh, contohlah. Eh. <coughs> Tall organisation. Tall organisation nampak tak? dia ada dia punya contoh macam Ami lah. Ami kan suka rank, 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 rank. Polis pun sama. Nampak tak? Daripada bawah ni kalau kita kerja masuk Ami, Ami ni kita panggil prebet lah ni. Prebet. Duduk di bawah sekali ni yang banyak kena maki hamun ni. Eh. Lepas tu naik lagi. Naik, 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 naik sampai lah. Dia punya beberapa lapis tu. Itu contoh hierarchy. This is what we call tall organization. Ha, ini contoh. Tall organization dengan flat. Nampak? Tall organization ni dia ada banyak dia dia ada banyak orang yang control dia. Okay? Ini. Padahal kalau flat ni uh, boss, immediate boss tu tiga je. Lepas tu dia control banyak sekaligus. Uh, jadi bergantung. Size It re uh, really depend on how big is your organization tadi. Type of structure. Tadi kita dah sebut. Contohnya kita ada simple structure kita ada functional structure kita ada project project tak ada dalam slide ni kamu boleh google contohnya kamu, kamu sebut project uh, project organizational structure nanti dia akan keluar lah, eh uh, kita ada matrix kemudian kita ada division tadi kita ada flat kita ada tall dia bergantung kepada apa contohnya company yang saya kata tadi manufacturing yang memang pun dia buat product it is better to divide according to the product name okay because different product will use different resources different way of uh, doing things jadi mungkin best suited uh, their organization manakala functional organization yang mostly most uh, firm <coughs> dia boleh easily fall under uh, kalau kita dah tak ada idea nak nak buat organization macam mana functional organization is a safe way of doing things lah uh, sebab dia traditional daripada dulu sampai sekarang memang uh, we can do that. Okay Lepas tu customer. Ha, jadi bila kita buat kita punya struktur organisasi, it depend on customer ataupun client. Katakanlah kita ni bekerja contohlah eh, kalau kita buka satu company, kita berkerja uh, kita dapat procurement kita daripada kerajaan. Jadi kerajaan ada way of doing things, ada system payment dia. Jadi somehow kita nak kena customize kita punya struktur organisasi supaya cater the way uh, kita punya client uh, punya demand ataupun keperluan. Kalau kita banyak ambil projek macam Petronas, Petronas ada cara dia. Ha, jadi kita nak kena customize. Struktur organisasi pun nak kena ikut uh, kita punya customer ataupun kita punya client punya uh, style of doing things, kan, eh? Benefit. Jadi sebenarnya carta organisasi ataupun struktur organisasi ni dia ada pelbagai There is no dia tak ada satu struktur yang best suited untuk everybody. Jadi sebab itulah kita kena customize. Ada yang struktur organisasi yang nama dia hybrid. Dia macam kereta hybrid jugalah eh. Kereta hybrid ni apa beza dengan kereta biasa? Kalau kita tengok sekali lalu tak ada beza pun. Mungkin kalau kita drive kita tengok buka enjin ataupun sekarang ni kereta hybrid dia letaklah blue color sikit-sikit. Nak menunjukkan dia energy efficient uh, Jadi sebenarnya dia punya Base masih lagi functional dan sebagainya Tetapi dia modify sikit-sikit that what we call hybrid Tujuan dia apa? Untuk best suited organisa organisasi tadi Organisasi yang know the best What kind of organisational structure Yang dia boleh guna uh, Apa tu? Benefit them uh, very well Kemudian uh, Uh, isu decentralized uh, ataupun isu geografik tadi. Uh, jadi sama juga macam kita saya dah sebut tadi UTM asalnya kita decentral asalnya dulu-dulu as, asalnya centralized. Lepas tu kita decentralize. Sekarang ni kita centralize balik. Ya macam tu lah pusing-pusing pusing-pusing pusing, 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 pusing. Uh, bila ada masalah nanti kita decentral. Dia kadang-kadang saya nampak macam tu lah. Eh? Macam tu lah organisasi dia. Tetapi nak kata salah pun uh, we can try and error. Sebab isunya kita kata tadi, uh, organisasi punya structure, they should be dynamic untuk cater kepada strategi-strategi yang mungkin dulunya tak ada, sekarangnya ada. Jadi why not eh? kalau misalnya dia tidak memerlukan kos yang besar yang kita boleh uh, handle why not? Okay, kalau misalnya cost dia terlalu besar, kata kalau kita nak buat merging ataupun restructure, uh, dia punya cost benefit ratio tu cost dia lebih besar daripada benefit, baik tak payah. Jadi kita penat-penat buang masa, benefitnya very little. Itu better kita stay with the current uh, way of doing things. Alright. Uh, type of strategy. Nah, strategi ni bila kita sebut strategi, uh, kita masuk strategic management nanti saya akan sebut lagi. Low price dengan differentiation strategy. Jadi organisasi ni dia ada macam-macam strategi yang dia boleh guna. Ada uh, kalau misalnya ada company yang dia tak boleh kom, uh, compete uh, face to face dengan company yang sedia ada, dia akan go for different strategy. Low price macam contoh Asia. Asia dulu kan mas uh, dominant. Jadi kalau dia nak compete dengan Mark, there is no way that dia boleh survive lah. Jadi dia go for low cost. Ha, itu dia punya uh, type of strategy. Dalam low cost pun kadang-kadang ada lagi yang very low cost. Contohnya, low cost lepas tu ada company macam kita panggil Merpati. Merpati ke apa? Uh, lepas tu lagi uh, apa lagi? Dia lupa dah. Uh, jadi ada beberapa company yang lagi kecil dari Asia. Dia pakai Fokker dan sebagainya. Dia pun fokus on low cost juga Tapi dia lebih spesifik Kalau misalnya dia nak compete dengan AirAsia There's no way lah AirAsia pakai big plane dan sebagainya Tetapi dia compete by going into a small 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 area Di mana AirAsia pun tak boleh landed Katakanlah contoh Daripada JB nak pergi ke Ipoh ha, Ipoh ni dia punya runway very short Kalau kita turun daripada uh, kapal terbang nak landing tu Ha siap lah eh Kita kena baca doa lah eh sebab apa, dia turunnya Pum, dia terus break Sebab very short ha, Kalau untuk kapal terbang yang kecil-kecil tu Memang sesuai lah, itu contoh uh, Differentiation strategy uh, Contohnya nanti kita Kita ada Company-company, even contoh lah Kita kata kereta kan Kereta, ada kereta BMW Kalau misalnya kita ni Banyak duit, tak tahu nak buat apa Dengan duit ni, kita belilah kereta BMW Dengan Mercedes kalau kita ni tak berapa nak ada duit kita belilah uh, Perodua kalau lagi tak ada duit belilah kereta uh, kereta second hand uh, jadi uh, between Perodua BMW Proton they are men uh, to cater for different market uh, sebab tu yang dikatakan differentiation strategy teknologi Okay, teknologi mass production Okay, jadi kadang-kadang ada yang organisasi dia basically uh, dia nak nak keluarkan satu produk dengan harga yang lebih murah. Nak buat begini kita kena ada mass production volume. Jadi bila nak buat satu benda yang very high in volume, dia kita kena buat dengan satu uh, produk yang quality dia kira reasonable, tak ada banyak wastage, kita buat dengan kuantiti yang banyak then only we can reduce the price. Ini untuk market purposes lah Jadi untuk buat benda-benda yang Dia lebih kurang sama je bentuk dia Macam kita kata kita buat kilang uh, Buat terpawel lah kan Satu kilang tu bila dia buat satu terpawel tu Biasanya kalau dia keluar Terpawel warna merah untuk satu minggu ke Warna warna tu saja. Sebab dia senang nak control Okay and dia buat in big volume uh, Itu cara dia kurangkan dia punya cost Lepas tu uh, Nature of environment Dia punya competition, lepas tu Science, external Environment, competitor kompeti kita Dan juga people yang ada Di dalam, kita mesti faham ha, Organisasi ni uh, Baik buruk ataupun successful dia Banyak bergantung kepada people Inside that organisation, that What make the differences Indication of Ineffective organisational structure Contohnya Communication is very important Bila dah ada communication breakdown Even di dalam kita punya group Di dalam kita punya company uh, Between intergroup dan sebagainya Habis, that's it lah Masing-masing akan buat kerja masing-masing Jadi at the end of the day Banyak benda tak settle Because of the flow of information tadi Tidak sampai Ataupun berlakunya Isu uh, Kita panggil pendapat yang sangat kontras Okay, yang kedua quality control issue jadi quality control issue ni dia kena uh, difahami ataupun dibuat oleh semua bahagian unit, kadang-kadang ada orang yang contoh unit-unit tertentu dia, uh, dia dia memang jaga quality lah tetapi akan ada unit-unit itu -unit dia tak kisah ada conflicting kat situ. Jadi at the end of the day, produk pun Dia tidak akan berkualiti sepenuhnya kerana dia bukan Hasil daripada satu unit saja. Dia, dia macam kita kata Satu komponen kereta kan Dia ada window dia Kalau misalnya Proton ni very famous lah untuk dia punya window Power window dia rosak tak dah, dah, dah sampai lima tahun dah, bukan lima tahun, setahun dua dah rosak. Very famous lah orang make a joke out of that eh. Kerana apa? Vendor dia tu Mungkin orang yang buat bahagian lain, okay quality. Tapi ada ah kena yang bahagian-bahagian lain, jadi isu Low morale. Low morale ni maksudnya Kadang-kadang ada orang yang tak mengikut peraturan Di dalam organisasi. Sebab tu organisasi ada rule and regulation dan orang-orang tu -orang tersebut pula kadang-kadang terlepas daripada tindakan. Sama ada terlepas pandang oleh bos ke ataupun sistem tu yang ada loophole dan sebagainya. Jadi uh, bila orang lain tengok, eh dia buat salah dia tak kena tindakan. Kita buat salah kita kena tindakan. Ha, jadi menimbulkan isu. Orang yang hardworking people, not being rewarded ataupun kena macam-macam ni. Orang yang huha-huha je uh, dapat macam-macam. Uh, jadi itu dia dia akan demoralize organisation. Customer service. Okay, jadi uh, organisation, apa-apa organisation juga, dia mesti ada produk ataupun services yang dia bagi. Contohnya macam kita di universiti. Di universiti ni kita punya customer is student lah. Okay. Uh, mainly. Jadi kalau misalnya student tu ada uh, complain itu ini ke dan ada apa-apa isu ke kalau kita buat tak tahu saja at the end of the day orang malas. Ha? Orang fed up dengan ni. Sebab kita bagi servis. Gitu juga kalau misalnya kita jual produk. Handphone ke sebagainya. Kita jual produk handphone rosak itu ni nak warranty pun masalah. Jadi last sekali orang mungkin beli sekali Lepas tu at the end of the day, company itu pun di disappear. Tak ada dah. Tak wujud lagi dah. jadi, customer service ni uh, mestilah dihandle oleh semua bahagian dalam organisasi tersebut. Tidaklah misalnya unit marketing saja yang nak handle. Uh, unit uh, SPS saja. Pencarahnya pun sama, SPS pun sama. Semualah. Benda hari pun sama sekiranya student ada masalah nak bayar ke. Jadi, kalau misalnya bahagian kita okey mesyuarah tapi bahagian-bahagian lain pun tak okey juga hmm, pun sama juga okey tu isu dia ah oh, alright jadi kita dah habis uh, untuk the first topic ni stop share okey jap eh